Woi, Mak. Woi, dijepitnya, Bro. Woi, Mak. Astagfirullahaladzim. Eh, memang ya, memanglah. Epek aja kaki ya kan. Oh, apa ini? Tengok Bro dimakannya Bro sikit cuma Bro. Woi, Mak. Amis. Woi, Mak. Mancik nampak ada bro kalau mana lari bro. Oi. Kau orang mancik. Bau mancik bro. Bro ha. Aduh mak bro. Sarapan pagi bro. Hui. Alah 6 bulan tu bro nak narik bro. Woi. Gadang kecak. Ha, kek mana tu bro. Ha, hui. Wah. Mengerikan bro. Ha, oi mak. Oi, baring. Apa ben? Oi. Oi, mak, apa ni bro? Tali pak. Oh, mak. Tahu lah. Tali panjang lah, hai. Oh, mak, besar ben. Apinya lah keluar. Oh, mak. Oi, rekor ni bro. Oh, mak. Eh, awas mah, awas mah. Apa tu sikit kakinya cuma tu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Oi mak. Oi, dijepitnya bro. Oi mak. Astagfirullahaladzim. Eh, memang ya, memang lah. Etek aja kaki ya kan. Oh, apa ni? Tengok bro dimakannya bro sikit cuma bro. Oi mak. Amis. Hei, mak. Lama nak strap. Ui, lumayan bro. Lumayan bro. Ui, mantap coy. Nak induk aro. Angkat saja coy. Ui. Ui. Ui, dia juga lagi bro. Gadang. Bro. Lumayan, bro.
Dua suap nasi tambah nih, bro. Dua suap nasi. Bro, apa lagi tuh, bro? Hoi, bro. Udang, bro. Tadi ragu dia. Ragu dia sebutnya tadi, bro. Mantap. Ragu dia sebut ni, bro. Tengok. Apa ni, bro? Jual baru, amis, bro. Mana lari, bro? Lumayan lah, bro. Jepitnya tak biru, tapi warnanya biru, bro. Mantap, bro. Siap makan, bro. Langsung dimakan, bro. Itu mantap untuk warna pancing. Tangkai pancing, bro. Selain besar, bro. Ikan mahal, bro. Ikan mahal. Lais, bro, orang tau kasih. Mantap. Bro. Besar, bro. Hati-hati. Ui. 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 Hati-hati, Ben. Ui. Malawan punya awak tapi biru. Malawan. Bakaringe. Oi, model lobster, bro. Angke tahu, bro. Oi, coy. Kan dah din sabule, coy. Nak meleset sekoh, coy. Waduh. Hai. Tengok kasih kau, coy. Rasakan cai, akan terasa sakit le cai. Cai. Peragakan cai, ha. Model lobster cai. Tengokkan cai. Mantap, mantap. Woi, bakaring eh. Tapi mana, Ben? Hujan.